Satu orang. Oh, tiket tak payah. Okey. $30. Selamat tengah hari tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke Cruise Nasib Putrajaya. Terima kasih kerana memilih klien kami pada waktu ini. Perjalanan ini akan bermula daripada Jati Putra sehingga Jambatan Sri Gemilang dan akan berputar balik mengikut laluan yang sama. Untuk langkah-langkah keselamatan anda, jaga keselamatan terletak di bawah tempat duduk masing-masing. Jika tiada, kami ada sediakan di hadapan deck. Merokok, vape, nanostik dan juga alkohol adalah dilarang sama sekali di sekitar box ini. Jika berlaku sebarang kecemasan, sila patuhi arahan yang diberikan oleh Kapten. Pintu kecemasan terletak di bahagian hadapan dan di belakang box ini dan Kapten bertugas pada waktu ini adalah Kapten. Menjadi wilayah persekutuan yang ketiga selepas Kuala Lumpur yang lapor pada tahun 2001 dan kawasan disejar adalah seluas 4,931 hektar. Tuan-tuan dan puan-puan, di sebelah kiri anda ada satu mercu tanda kalian ribu. Ketinggian menaranya adalah 68 meter. Reka bentuk dari atas kelihatan seperti bunga kebangsaan Malaysia itu Raya. Monumen Al-Bahari itu dirasmikan oleh mantan Perdana Menteri iaitu Tun Dr. Mahathir. Reka bentuk pula diinspirasi dari Taj Mahal dari India. Di dalamnya ada Mahkamah Rayuan dan juga Mahkamah Persekutuan. Keluasan kasih ini adalah seluas 650 hektar dan sumber airnya datang dari dua batang sungai iaitu Sungai Chua Kajang dan juga Sungai Isam Dengkil. Kedalaman tasik ini bermula dari 3 hingga 14 meter dan terdapat 36 jenis ikan air tawar. Berwarna kelabu, ini adalah masjid yang kedua dan masjid terbesar Putrajaya iaitu Masjid Tuan Kumizan Zainal Abidin. Masjid ini juga dikenali sebagai masjid besi kerana 70% daripadanya diperbuat pada 6,000 tan besi dan 30% diperbuat pada konkrit. Ia boleh memuatkan seramai 20 hingga 24,000 jemaah dalam satu masa.
Ia dibina pada tahun 2004 dan siap pada tahun 2009. Penerbangan di hadapan anda adalah jambatan monorail. Jambatan ini masih lagi tergendala dan mereka bentuk pula diinspirasi pada jambatan Golden Gate dari San Francisco, USA. Jambatan yang ketiga terpanjang pula itu jambatan Sri Sarjana dengan 300 meter dan mereka bentuk pula diinspirasi daripada jambatan Sydney Harbour dari Australia. Diang Tan Sri Lim Kok Wing. Lim Kok Wing adalah pengasas kepada Universiti Lim Kok Wing di Cyberjaya. Di kawasan ini selalunya ada sukan air seperti Dragon Boat. Chinese selalu main Dragon Boat di kawasan ini. Itu Jambatan Sri Gembira atau lebih dikenali sebagai Jambatan Istiadat. Panjangnya adalah 240 meter dan mereka bentuk pula diinspirasi pada jambatan Alexander yang ketiga daripada Paris. Cara ini adalah University Harriet Ward University. Spesialnya tentang Harriet Ward University, di atas punggungnya ada rumput padang.